Tiada sebarang laporan melibatkan isu 3R iaitu Raja, Agama dan Kaum diterima polis sepanjang tempoh 14 hari kempen PRKN-06 Kuala Kubu Baharu. Jelas Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein, hasil pemantauan polis mendapati tiada isu sensitif dibangkitkan mana-mana pihak sepanjang kempen selain daripada isu pembangunan. Dari segi keselamatan, kebanyakan pegawai dan anggota polis memang telah biasa mengurus serta menyusun atur keselamatan dan ketenteraman awam, terutama sekali bagi pengundi dan petugas pilihan raya. 190 permit kempen telah diluluskan kepada parti dan individu bertanding.